Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Wazir Wazir Untuk perkongsian kali ini saya nak menjawab soalan yang banyak saya tengok di forum-forum fotografi ataupun grup berkaitan tentang fotografi di Facebook Yang mana bertanya tentang soalan Kamera kem apa yang terbaik untuk wedding Banyak juga saya dah tengok soalan yang boleh kata berulang-ulang oleh lain-lain orang Dia tanya kan boleh tak tolong suggest kamera apa yang terbaik untuk wedding fotografi eh? Dia tak tanya kamera apa yang terbaik untuk beginner ke apa Tapi banyak soalan yang tanya Kamera apa yang uh, terbaik untuk wedding fotografi Maksudnya dia nak buat wedding Dia tanya orang kamera apa yang terbaik untuk wedding fotografi eh? Okey, Sebelum tu saya nak share gambar-gambar uh, yang saya rakam dengan satu kamera ni Nanti saya beritahu kamera apa yang saya rakam ni okay, Ini size dia dalam 10x12 tau Saya rakam di eh, Gunung Kinabalu lah di, Kinabalu lah di puncak Gunung Kinabalu lah mendaki Gunung Kinabalu balu satu ketika dulu lah. Okey, ni semua saiz. Uh, ni saiz 10x12 eh, gambar-gambar ni. Okey. Tengok dulu gambar-gambar ni. Nanti saya cerita kamera apa yang saya rakam. Uh, saya guna untuk rakam kamera ni lah. Eh, <laughs> kamera apa yang saya guna untuk rakam gambar pemandangan di Gunung Kinabalu ni. Eh. Gunung Kinabalu. Okey, di gambar uh, KLCC. gambar di Menara Condong Teluk Intan ni sprint bukan inkjet dia yang print photo paper ni. Foto ha, photo paper. Gambar ni dirakam oleh kamera 6 megapixels saja. Kamera pun nanti saya bagi tahu eh. Ha. Sama juga macam ha, kamera a ha, yang ni jugalah 6 megapiksel juga kamera ni. Ha, bukan full frame kamera eh, ha. kamera digital lah ha, tapi bukan full frame kamera eh. Ha. Okey, berbalik kepada soalan yang biasa ditanya berkali-kali dalam Facebook yang berkaitan dengan fotografi ni kamera apa terbaik untuk wedding eh so dia ada dua jawapan saya bagi jawapan pendek dan panjang eh siapa yang malas nak dengar okey tak apa saya bagi tahu terus je lah siapa yang yang nak dengar panjang tu okey boleh stay lah siapa yang nak dengar jawapan yang ringkas okey apa sahaja kamera yang sekarang ni yang terutama yang keluaran tahun 2019 ke 2020 ke kan yang terbaru yang mana 24 megapixels ke atas ataupun 15 megapixels ke atas Senang cerita lah eh? so saya bagi tahu balik eh Gambar ni jarakkan guna kamera 6 megapiksel. Bukan full frame kamera tu, 6 megapiksel. Crop factor, crop factor kamera. Bukan bukan eh uh, bukannya apa ni? Ah uh, 20 megapiksel ke apa. Ni 6 megapiksel saja dan crop factor kamera. Dan boleh print size uh, 10 kali 12 ni tak ada masalah eh. So, berbalik kepada soalan tu, jawapan pendek saya apa sahaja kamera keluaran tak kisahlah 2015 ke 2019 ke 2020 ataupun yang sekarang ni yang dia punya megapiksel 15 ke atas sama ada mirrorless ataupun DSLR kamera tu memang dah boleh buat untuk wedding dah so tak payah nak fikir lah tentang kamera apa kan kita nak nak pilih jenama Sony Nikon Canon ataupun apa Sony Nikon Canon Fuji ke ataupun Olympus kata apa saja brand asalkan dia 15 Megapixel ke atas SLR ke bukan DSLR apa DSLR ke Uh, mirrorless ke ataupun kamera compact yang boleh zoom tu dah memang sesuai lah untuk wedding so tak payah nak pening-pening kepala tanya orang lagi so mm, maksudnya semuanya berbalik kepada taste kita maksudnya kita nak suka suka kamera yang mana satu Sony ke bentuk dia mungkin kita suka bentuk Sony ni macam ni atau kita suka Fuji dia macam retro sikit ataupun kita suka Nikon ataupun Canon so kalau kita nak buat pilihan maksudnya tak payah kita nak pening kepala, pecah kepala fikir kan. Ni jawapan ringkas lah. Kamera apa yang terbaik untuk wedding ni. Okey, asalkan kamera tu 15 megapiksel ke atas. Dah, dah, dah beli je sahaja lah kamera tu kan. Ha. Dan kebanyakan kamera, rata-rata kamera sekarang ni. DSLR ke mirrorless kebanyakan bermula pada 24 megapiksel ke atas. So, benda tu dah, dah cukup baik dah macam ni kan. Dah hampir tiga kali ganda dah pixel kamera yang saya guna untuk shoot gambar di di Gunung Kinabalu ni. Gambar ni. So, ada yang tanya, abang ni jawab, abang pernah shoot wedding ke? Jadi ya, saya pernah shoot wedding dulu, satu ketika dulu saya pernah shoot wedding. Asal-asal shoot wedding tu saya masih lagi guna film. Masa tu kamera Nikon FM2. tu. So, masa saya guna Nikon FM2 tu, lens yang saya ada hanya 50mm dengan apa ni? 18-70. Lens 18-70 tu dia, 18-55. Dia auto focus punya lens. Tapi pasang dekat body manual lah, Nikon FM2 selepas so, uh, tu saya, saya guna kamera digital pula kamera digital yang saya guna tu kan itulah yang apa ni saya shoot wedding tu dan kamera shoot wedding tu juga saya guna untuk buat naik gunung Kinabalu kamera tu hanyalah a uh, 6 megapiksel saja bayangkanlah huh? kamera 6 megapiksel lepas tu dengan lens 18 70 mm dengan flash dah flash pula saya bukan guna flash model kamera tu macam kalau Nikon beli Nikon uh, Sony beli Sony ataupun Fuji beli Fuji kan Canon camera apa flash yang saya guna tu pun flash yang third party ya third party punya flash tapi flash masa tu memang perlu lah pasal kamera digital tahun 2005 tu dia punya high ISO dia tak sebagus kamera sekarang so apa yang saya nak bagi tahu kamera sekarang ni kalau ada yang tanya lagi kan soalan apa, kamera apa terbaik untuk wedding Belilah saja kamera Sony ke uh, Nikon ke Canon ke Fuji ke Atau Pentax Olympus ke mana-mana kan Yang mana yang megapixel dia 15 ke atas tu dah cukup bagus lah So lens tu Mungkin kita boleh pilih 18 uh, Range 18 sampai 200 lah Kalau ada tu lagi bagus lah Kalau tak ada tu mungkin 16 Ataupun range tu lah yang boleh sampai 100 lebih lah At least daripada wide angle tu sampai telephoto tu dah satu lens dah cukup dah kit lens tu. Kemudian kit lens sekarang lebih kurang macam tu lah. 18-200, 18-135 kan. Maksudnya range macam tu lah lebih kurang macam tu. Tak, jangan tak tak perlulah kita beli 18 uh, ataupun okay, 300 kan. Jarang lah orang nak shoot wedding sampai 300 kan. Uh, 18 ataupun besar lagi ataupun apa, wide lagi mungkin 16 ke ataupun 14 ke kan. Dalam range tu 14 Ha, itu kita kita, kita kita, tengok lah. Takkan semua nak orang, orang kata nak kena surat kan. Kena cari jugalah info-info tu. So, maksud saya, saya pernah shoot wedding guna kamera hanya uh, dengan 6 megapiksel lens 18-55mm dengan flash. Ha, saya dah pernah buat wedding. Banyak juga shoot wedding saya, saya buat lah masa tu. Ha, uh, bukanlah tiada bulan tapi saya buat secara part time kan. Dan gambar-gambar wedding tu paling besar pun nak, nak, nak kebanyakan klien nak, nak print besar ni je. 10 album 10 kali 12 je. 10 kali 12 dah cukup dah cukup okey dah gambar tu. Mungkinlah gambar besar sikit lah kita nak print 2024. Tapi biasanya gambar 2024 tu gambar grup foto ataupun gambar pengantin dua orang kan. Tapi gambar family pun jarang kita nak print besar kan. Biasanya kalau kita bagi pengantin, pasangan pengantin pun gambar yang besar 16 kali 20 ataupun apa. Dua kali ganda besar daripada ni. orang kata apa? Dua kali ganda besar daripada ni. Biasanya gambar dua orang, pasangan pengantin kan. Maksudnya 6 megapiksel tu pun dah cukup eh maksud saya. So bayangkan kalau kamera sekarang ni yang 24 megapiksel dah tentu jauh lebih cukup lah. So menjawab balik persoalan tu kamera apa yang saya guna untuk rakam gambar ni? Kamera tu adalah kamera Nikon D70S. Bayangkan Nikon D70S ni 6 megapiksel je. Crop factor. Dia bukannya kamera full frame. Dia punya belakang ni pun Nailah ni kamera ni tahun 2005 Dia punya belakang LCD dia pun LED dia pun kecil kan So bayangkan dengan kamera D70S Tahun 2005 6 megapiksel Crop factor lagi Lens pula 18-70 Saya dah boleh shoot wedding dan Masa tu mungkin kita, dah, kita dah boleh charge harga wedding tu Package wedding tu dalam uh, 1000 ataupun 1500 Waktu tu lah tu kira dah tinggi lah masa tu dan masa tu D70 ni jadi buruan peminat foto waktu tu Pasal tahun 2005 ni kira macam peralihan kepada terutamanya wedding photographer Yang mana shoot filem dia nak beralih kepada digital Dia ramai yang cari D70 ni tu pasal uh, apa ni uh, antara harga atau entry level kamera digital yang boleh dikatakan mampu milik kan walaupun waktu tu dengan kit lens dalam 3500 agak mahal jugaklah Berbanding dengan kamera DSLR sekarang ni Entry level 24 megapiksel Harga dia dalam 2000-2000 setengah kita boleh dapat lah Body dengan kit lens lah ha, Maksudnya Kita tak perlu nak fikir-fikir pening-pening kepala sangat lah Kadang-kadang ialah -kadang, saya pun pernah jadi newbie juga Pernah jadi orang baru dalam bidang tu kan Kita kadang-kadang rasa nak Orang bagi tahu model tu kita beli ya ha, Maksudnya kita dengan harapan oh, Bila aku beli kamera model Sekian-sekian model ni aku pun boleh jadi gambar Aku pun boleh jadi power kan ha, Benda tu tak macam tu Pasal gambar bagus tak bagus tu bergantung pada skill kita, komposisi kita, pengetahuan kita tentang uh, pengetahuan kita tentang uh, fotografi tu. So maksud saya kita kena belajar tentang fotografi tu juga, komposisi, angle, lighting. Tambah kalau shoot wedding ni bukan tentang kamera saja, ni tentang human interaction, bagaimana kita berkomunikasi dengan pengantin dengan dengan pasangan pengantin tu bagaimana kita berkomunikasi dengan tuan rumah dengan ibu bapa pengantin dengan mertua pengantin dengan orang ramai dengan tetamu semua tu soft soft orang kata soft skill tu kena ada tu dia bukannya kemahiran shoot wedding dia bukannya kemahiran kita ambil gambar saja bukannya teknikal saja bukannya okey kita pandai foto dah boleh buat wedding dia bukan macam tu bukan semudah tu pasal kita deal dengan manusia tau kita kena ada skill uh, komunikasi apa tu kalau bab marketing, business, benda-benda lah. tu semua kita kena tahu. Dia bukan sekadar kamera. So, menjawab balik tentang kamera tu, untuk untuk tak nak pening kepala, apa sahaja kamera yang ada sekarang ni, terutamanya keluaran 20, 20-20 ke atas lah, yang mana 24 megapiksel tu, dengan kit lens lah. Tapi sebaik-baiknya beli flash lah. Flash tu kita kena ada lah. Pasal biasanya wedding pengantin ni dia nak, muka dia terang jelas kan. Lah, tak nak ada noise apa benda tu kan. Sebaik-baiknya ok beli body lens dengan flash, Harga sekitar mungkin RM3,000 dah boleh dapat complete lah. Ataupun mungkin RM2,500. RM3,000 lah saya letak shilling. Orang kata RM3,000. Harga RM3,000 dah memang. Harga RM3,000 tu maksud saya kamera, lens dengan flash. Maksudnya. Model apa ni kena cari sendirilah. Pasal model tu sentiasa ada keluar-keluar baru kan. susah saya nak cakap. Kalau saya sebut model tu tahun ni. 5 tahun lagi saya punya content dia. Orang kata dah tak pakai dah. Model tu pun dah orang kata discontinue kan. So dia punya point dia apa kalau berbalik kepada kamera apa yang terbaik untuk wedding apa sahaja kamera yang ada sekarang ni orang sekarang ni sama ada DSLR ke mirrorless ke yang mana 24 megapiksel lepas tu boleh shoot video 4K lagi kan dah baik dah so macam mana lepas tu, bila kita dah beli kamera tu apa benda yang perlu kita buat kita kena study tentang fotografi tapi sebaik-baiknya study dulu tentang foto kan baru kita beli kamera macam saya sebelum saya beli kamera digital ke kamera Nikon FM2 ke tu sebelum ada internet macam sekarang ni saya habiskan masa bukan setahun atau dua tahun saya belajar tentang fotografi belajar tentang aperture ISO benda ni macam mana beli magazine beli majalah tengok surat khabar ada artikel apa tentang foto saya, beli saya baca masa dulu tak ada internet kan kita limited benda tu so sekarang ni bagi saya sebelum kita buat wedding ni maksudnya wedding ni business kan sebelum kita ambil gambar ambil duit klien kita ambil maksudnya kita buat job untuk klien ambil duit klien kan klien dah tentu harapkan gambar yang baik kan kita belajar foto dulu baru beli kamera tapi kalau kita nak beli kamera dulu baru belajar foto boleh so tengah pening kepala kamera yang terbaru keluaran terbaru ni yang mana boleh shoot 24 megapiksel tu dengan 4K video tu dengan less mungkin 18 200 ke 18 35 ke 18 18 ke 14 berapa kan Dah terbaik dah, tak payah nak pening kepala lagi tanya orang untuk kamera apa terbaik kan. Bila dah beli kamera tu, sekarang ni masa kita pula belajar fotografi kan. Sekarang ni nak belajar fotografi dah jimat dah. Kita dah boleh belajar melalui YouTube. Kos dia, orang kata kos nak belajar fotografi sekarang ni sangatlah murah. Maksudnya kita habiskan masa uh, bayar bil internet je. Ataupun kita boleh guna wifi free mana-mana cafe ke apa, apa kan. So kalau dekat rumah kita guna habiskan masa lebih kurang dalam sejam sehari ke belajar ilmu, -ilmu baru kan tentang teknik wedding photography kan. Dan kita kena ingat juga wedding ni dia wedding photography ni bukannya sahanya tentang ambil gambar cantik dia banyak faktor-faktor lain lagi kalau kita nak berjaya dalam bidang tu. marketing dia human interaction ni, human interaction, human komunikasi dia kan. Komunikasi macam mana dan benda-benda soft skill lain yang perlu ada selain daripada pengetahuan mengambil gambar kamera. Sebab tu kadang-kadang jangan terwanjat kalau kita tengok gambar-gambar Ada setengah gambar-gambar orang tu biasa je kan Tapi dia boleh buat uh, peniagaan wedding fotografi dalam pun yang lama pasal dia skill marketing, skill bisnes dia lebih baik daripada skill orang lain Yang pandai ambil gambar Tapi skill marketing dia tak berapa sangat uh, So benda tu kita kena ambil kira lah juga kan So bukannya kita ada kamera power, pandai ambil gambar Lepas tu skill marketing tak tahu, komunikasi dengan orang pun kurang kan Benda susah susahlah kerja nak stay lama kan Okey lah, kalau ada apa-apa yang masih lagi tak clear Boleh tanya di ruang komen lah Tunggu tak payah tanya lah Kamera apa terbaik kan Bagi saya kamera apa pun sekarang dah terbaik lah Cuma kita kena uh, Orang kata apa Tambah ilmu pengetahuan tentang fotografi lah Sebaik-baiknya baik paling tidak pun belilah buku At satu, ada satu buku senang kita buka kan Tak payah nak tengok internet pun nak kena ada Nak, nak data lagi nak Sakit mata lagi semua lah So kalau kita beli buku macam Macam saya Walaupun saya tak buat bisnes Saya beli juga buku ni buku best business practice for photographers ni. At least saya nak tahu benda-benda apa yang perlu ada lah kalau kita nak berjaya buat bisnes dalam bidang fotografi tebal pun ni kalau kita tengok. Tak ada lah gambar-gambar sangat semua data apa benda selit-selit resit-resit apa semua tak ada gambar-gambar cantik apa dalam ni. Pemandangan semua, semua tak ada dalam ni. Maksudnya. So dengan orang kita kalau kita nak berjaya dalam bidang tu jangan kita hanya belajar pasal fotografi gambar cantik je bisnes pun kita kena tahu so kalau ada apa-apa soalan lagi nanti boleh share share ataupun tulis di ruang komen insya-Allah kalau ada masa nanti saya jawablah yang mana sesuai okey sampai jumpa lagi